mengenai operasi sehingga tengah malam tadi. Kita telah menjalankan kira-kira 12,000 operasi. Bayangkan ya, sehingga tarikh semalam 18 hari bulan, 12,000 operasi telah dijalankan dan kita telah membuat pemeriksaan sekurang-kurangnya 154,000 orang. Dan dalam masa sama, kita telah membuat tangkapan hampir 38,000 orang pendatang asing tanpa izin atau pendatang haram. Dan sekali lagi saya ulangkan, oleh kerana ada majikan yang degil, majikan yang masih melindungi pendatang haram, seramai 1,100 orang majikan telah tertangkap dan majoritinya telah terdakwa. Tentunya apabila sebut pendakwaan, hukuman dikenakan oleh pihak mahkamah dan masyarakat nak melihat hukuman berat diambil terhadap mereka ini kerana mereka lah merupakan dalang-dalang yang menyebabkan masih ada lagi pendatang-pendatang haram di negara kita.